Kehilangan Muhammad Ashraf Hassan atau Acap 29 tahun terus menjadi tanda tanya meski pelbagai usaha mencari dilakukan pasukan keselamatan dan sukarelawan yang masuk hari ke-18. Tidak terkecuali ada yang mengaitkannya dengan perkara mistik seperti tular dalam kalangan warga maya. Namun sebagai umat Islam, Pegawai Hal Ehwal Islam Pejabat Mufti Wilayah Persekutuan Muhammad Fahmi Rosli menasihati orang ramai agar tidak percaya dengan perkara sedemikian. Kita perlu menggunakan kepada dalil-dalil daripada Quran dan Sunnah lah untuk kita mensabitkan sesuatu itu sebagai perkara raib. Tetapi kalau ikut kepada konteks perkembangan macam contoh seperti yang berlaku baru ini, kita kata bahawasanya perkara tersebut boleh jadi antara perkara-perkara raib. Cuma kita tidak menjazamkan ataupun tidak mengatakan benda itu secara pastilah sama ada ia betul ataupun tidak ada kaitan dengan orang bunian ataupun itu sekadar mitos dan realiti masyarakat kita ini suka kepada perkara perkara mistik lah. Beliau mengulas perkara itu di Kuala Terengganu. Kira-kira 1 pagi pada 24 Mac lalu, Acap disedari hilang selepas menyertai Gopeng Ultra Trail sejauh 25 km bermula dan berakhir di Gua Tempurung, Perak.